Ari penang nasim skanti ko ne rem chak suan de gimna dalwanga wa abrina ri ba thai jo. Ne gimna yak tan chubenga de gimna ya chide men chibi mane ya chi ya chi. Ya chi damrang. Ne gimna ya di banji. Ne. Ya di banji daw yak tan wa chuba gen. Ne gimna nasimang niang bo bang bang jemi sokna biap rang ko ne. Ya chubenga ha bo aya. Ya no khacha batte bi ya no. Ya no ra ba bo. Ya chubenga haya grimra dari ra se chide ga chubenga ya chubai chubai phal parang kora inga rang sokwa to kinjok mutam mutam ni sai bo ka shin ka sirang de ya ye no khasa batai damrang babung ba ba banje bung ba a ya wo chine a sim gini kaka sim gini nei dau sama fast tau te nama pala tau pala tai ba bang jau kurang agen bang aku barang agen Ada rasa macam. Nak sungguh sih deh. Bang Oga gam tak kira lalu ba. Lalu, lalu atau tak kira ba? Aku nama kita. Mana pura tuan? Pura pura ni pengen bang ah. Cak tip apa kan dia? Ya, cini kujak cini coba perang perang arka. Anda gimana? Pengrang waljok tahu senuk pun asuk pa ne. Anda gimana? Pantai nampak ni sangat manis pun, sani rai onah ha. Nasib mana mispakian yang bo. Ya. Cari cara mana rai unjuk. Film ko ba macam apa dong gini. Sepuluh di dong dalat dari bubur tak ke. Mau padung pa? Padung pa na. Isi dong pesa sama. Jolba jolba betul kucian. Ya, nane. Belong sekat zok. Ya, bapak. Eh, kenal tiba-tiba jawat ini bu, Pak Ica. Ini apa? Lo sungguh angin ala ni. Angin tak siwa akhirnya ni. Ya tu, nak apa? Nang ni wadeng kita orang lain di nak sekali wad tangka cebri kan ba? Ani kau ni orang cakap tentang apa? Kau siapa? Ini cakap apa? Mari dengan ni tunggu ya. Dek, bukan bukan. Anda gimana? Pengrang dal ni video kau dia nak buat apa kanok? Ya, sali cak itu untuk itu ya. Nanti mana nak simang, nama kita semua ni. Channel ko subscribe kena, like kena. Tolong pak bo. Aduh, sahabat nak simang nang cuma kupa email jenisnya, kubur pak kata orang ko Vietnam, sekarang dengan semua de. Yes, kini orang ni waktu nama orang tengah nak simang yang mana Vietnam kita mana ya ne. Jadi nak simang sekarang di ko Metelvia. Bye bye.